Pada malam ini insya-Allah kita akan menyambung semula pengajian kita di dalam kitab La Tahzan, yang kita telah pun tamatkan perbincangan kita pada topik yang keempat, dan pada malam ini kita akan menyambung pada ayat ataupun topik yang kelima, muka surat ke-12. Topiknya iaitulah jadikan kritikan tajam sebagai penghormatan. Kritikan dalam kehidupan sebagai seorang manusia itu merupakan perkara biasa. Tak ada manusia yang hidupnya tidak pernah dikritik. Seorang imam, baik macam mana pun imam tersebut, akhirnya akan ada kritikan. Seorang nazir, hebat macam mana ia mentadbir, pasti akan ada kritikan. Seorang manusia, seorang suami, hebat bagaimanapun, pasti akan ada kritikan daripada isterinya. Baik macam mana pun seorang isteri, pasti akan ada kritikan daripada suaminya. Bermakna dalam kehidupan kita ini tidak ada manusia yang boleh menganggap diri mereka itu perfect ataupun sempurna. Yang sempurna itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita sebagai seorang manusia ini pasti akan ada kekurangan, dan itu merupakan ujian daripada Allah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ. Dan pasti kami akan menguji kamu, wahai manusia. Di antara ujian daripada Allah yang Allah sebutkan di dalam ayat tersebut, وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ. Kami berikan kepada diri manusia itu kekurangan dari sudut ujian, kekurangan harta benda. Dan kami juga berikan serta uji manusia itu dari sudut kekurangan diri. Ada kekurangan yang ada pada diri manusia itu. Baik. Yang kedua, kita juga pernah mendengar kata-kata yang pernah disampaikan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Asy-Syafi'i menyatakan, irda'un nasi ghayatun la tudrak. Sesungguhnya untuk kita mendapatkan keredaan daripada manusia pada setiap kerja-kerja dan amal-amal yang kita lakukan, itu merupakan ghayah, merupakan suatu matlamat la tudrak, yang pasti tidak mungkin dapat kita capai. Orang suka apa pun tindakan yang kita buat, alhamdulillah mereka suka. Tak semua orang suka apa yang kita lakukan. Yang penting kita buat, kekurangan itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu di dalam Islam mengajar kepada kita supaya bermesyuarat. Kenapa kita bermesyuarat? Supaya setiap tindakan, natijah daripada mesyuarat tersebut akan menghasilkan satu keputusan yang diterima ramai, walaupun sebahagian daripada ahli mesyuarat itu tidak bersetuju dengan keputusan tersebut, tetapi majoriti dalam ahli mesyuarat bersetuju dan bersedia, maka mesyuarat ataupun keputusan tersebut akan tetap dilaksanakan. Jadi dengan sebab mesyuarat tersebutlah penting, kerana mesyuarat itu merupakan satu keputusan yang dapat membahagiakan setidak-tidaknya sebahagian besar daripada mereka yang bersama-sama. Sang pencipta dan pemberi rezeki yang maha mulia acap kali mendapat cacian dan cercaan dari orang-orang pandir yang tidak berakal. Maka apalagi saya, anda dan kita sebagai manusia yang selalu terpeleset dan salah dalam hidup ini, terutama jika anda seseorang yang selalu memberi, selalu memperbaiki, mempengaruhi dan berusaha membangun, maka anda akan selalu menjumpai kritikan-kritikan yang pedas dan pahit. Mungkin pula sesekali anda akan mendapat cemuhan dan hinaan daripada orang yang lain. Muallif kitab ataupun pengarang kitab menyatakan bahawa sesungguhnya bukan manusia sahaja yang mendapat kritikan daripada manusia, tapi kritikan juga berlaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah telah berikan kepada kita, ya Allah, terlalu banyak nikmat yang Allah beri pada kita, tuan-tuan dan puan-puan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wahai manusia, kalau sekiranya kamu nak mengira setiap nikmat dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya. Nikmat kita mampu untuk bercakap, Allahu Akbar, dengan percakapan dan pertuturan yang kita tuturkan ini, tuan-tuan, berapa banyak kerja-kerja kita telah selesai. Kerja di pejabat tanah, kerja di masjid, kerja di rumah,
Dan urusan kita sesama manusia ketika berada di mana sahaja akan selesai dengan nikmat pemberian mulut dan pertuturan yang Allah beri pada kita. Pernah tak kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala? Nikmat telinga yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Dengan telinga kita mampu untuk mendengar dan akhirnya memahami setiap pertuturan dan percakapan orang yang menyampaikan ucapan-ucapan kepada kita. Pernah tak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Nikmat mata, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masya-Allah, begitu besar Allah berikan kepada kita. Kita mampu untuk melihat apa sahaja keindahan dan ciptaan-ciptaan Allah di hadapan kita, merata tempat kita lalui, kerana Allah kurniakan kepada kita mata. Pernah tak kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala? Sebab itu Allah merakamkan dalam Al-Quran tabiat yang ada pada diri manusia. Mereka suka mengkritik, dan mengkritik Allah juga adalah salah satu daripada tabiat mereka. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala, dan adalah sesungguhnya manusia itu adalah paling banyak ataupun makhluk yang paling banyak mengkritik, makhluk paling banyak bergaduh, makhluk paling banyak bertengkar. Itu adalah merupakan satu kenyataan yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita lihat dan perhatikan sejarah kehidupan manusia. Bani Israel, sehingga Bani Israel menganggap diri mereka itu abna'ullahi wa ahibba'uh, anak-anak Allah dan kekasih-kekasih Allah. Betapa ramainya utusan-utusan Allah, para nabi dan para rasul diutus kepada Bani Israel. Dan betapa banyak permintaan-permintaan yang dikurniakan oleh Allah, Allah anugerahkan kepada Bani Israel. Ketika kelompok Bani Israel berada dalam keadaan mereka tersiksa, mereka diuji dengan penganiayaan, kezaliman dan penindasan ketika berada di bumi Mesir, maka ketika itu Allah melepaskan Bani Israel bersama dengan Nabi Musa alaihi salam sehinggalah melepasi sampai ke Turi Saina. Dan pada saat yang serupa mereka masih lagi tetap mengingkari perintah daripada Allah, sehingga mereka disesatkan oleh Allah dalam tempoh 40 sanatan. Selama tempoh 40 tahun mereka berada di padang pasir. Ya, riwayat menyatakan di bumi Tih, ada riwayat menyatakan di bumi Palestin. Pada waktu paginya mereka bergerak ke satu tempat dan akhirnya mereka kembali sampai waktu malam, tengok-tengok pusing balik pada tempat mereka mulakan perjalanan. La ilaha illallah. Walaupun begitu, Allah masih lagi sifat Maha Penyayang Allah Subhanahu wa taala Allah berikan kepada mereka. Setiap perjalanan yang mereka lalui di bumi yang digenangi ataupun dipenuhi dengan padang pasir. Padang pasir ini tak sama dengan bumi kita, tuan-tuan. Sungai besar tak sama dengan keadaan yang berada di negara-negara Arab yang dipenuhi dengan padang pasir. Panasnya Masya Allah. Walaupun hari ini kita rasa Allah hari ini pun boleh tahan panasnya. Tadi saya ambil wuduk, tadi tuan-tuan petang ambil wuduk, kenapa air ni panas? Lain macam. Ke dah tukar dah masjid, dah pasang elektrik dah untuk panaskan. Masya Allah, panas tuan-tuan, tapi tidak sama dengan panasnya suasana ketika berada di bumi-bumi Arab yang dipenuhi dengan padang pasir. Tapi pada saat itu Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka nikmat di mana setiap pergerakan yang mereka lalui ketika itu ada adanya zil ataupun awan yang sentiasa menaungi perjalanan mereka. Nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi mereka belum bersyukur pada Allah. Allah turunkan permintaan daripada mereka ketika mereka minta kepada Nabi Musa alaihissalam agar Allah turunkan ma'idatan minas sama, makanan daripada langit. Allah turunkan makanan dan minuman yang bernama al-manna was-salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah beritahu kepada mereka, makanlah makanan yang namanya manna, seumpama rasa semanis madu, dan juga salwa, daging salah seekor ataupun makanan tersebut adalah seumpama daging seekor burung. Masya Allah, Allah bagi pada mereka. Tetapi mereka kata tak cukup lagi, wahai Musa, kami nak minta basal, kami nak minta bawang merah, kami nak minta bawang putih, kami nak minta adas, kacang adas dan sebagainya. Kerana sifat dan tabiat manusia ini, tuan-tuan dan puan-puan, tidak mungkin mampu untuk sentiasa reda dalam kehidupannya. Ada sahaja perkara-perkara yang diminta. Sebab itu dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Imam Muslim,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qad aflaha man aslam wa razaqahu kafafa wa qanna'ahu Allahu bima ata." Sesungguhnya berjayalah orang yang telah memeluk ajaran Islam, wa razaqahu kafafan, Allah berikan kepadanya rezeki yang cukup dalam kehidupannya, hanya sekadar cukup-cukup sahaja. Tapi pada saat cukup sahaja itu, tuan-tuan dan puan-puan, dia tidak lagi menoleh ke belakang ataupun tidak memandang orang yang berada di atas untuk terus mengharap sebagaimana mereka yang berada di atas. Sebaliknya mereka diberikan oleh Allah qanaah, rasa puas dengan rezeki dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Golongan manusia ada yang mereka mempersalahkan Allah dalam setiap keburukan-keburukan, dalam setiap perkara yang tidak baik dan musibah yang menimpa ke atas diri mereka. Wa in tusibhum hasanatun, saya terlupa ayat tersebut, ya, apabila ditimpa kepada kamu itu kebaikan, maka dia kata itu milik kami. Tetapi apabila ditimpa kepada mereka sayyi'atun, ya, keburukan-keburukan, saat itu mereka mempersalahkan Allah dan mereka mempersalahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru pengarang juga menyatakan, kalaulah Allah Subhanahu wa taala begitu dikritik oleh manusia, maka bayangkan siapalah diri kita sebagai seorang insan yang pasti penuh dengan pelbagai bentuk kecacatan, penuh dengan pelbagai bentuk kekurangan-kekurangan. Justru itu, terimalah apa sahaja kritikan-kritikan mereka dengan cara yang terbaik. Lihat sejarah yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah berlaku dalam satu kisah, dan saya rasa kisah ini pun telah dirakamkan. Kalau tuan-tuan biasa mendengar radio Aikim, biasa ada cerita seumpama ini. Dan hadisnya riwayat daripada Imam Al-Bukhari. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh salah seorang A'rabi, seorang orang Arab Badui yang ketika itu datang. Dan bila datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus ia meminta sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Murli min malillah, wahai Rasulullah, kau berikan kepada aku, suruhlah, arahkan wahai Rasulullah agar ada sesuatu daripada harta Allah itu diberikan kepadaku." Sehingga menyebabkan seluruh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa marah dengan kata-kata dan teguran seumpama ini. Jadi pada saat tersebut, apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berikan apa yang diingini oleh Arab tersebut. Lalu ketika itu Rasulullah kata, "Ahsantu ilaik, adakah aku dah buat baik kepada kamu, wahai lelaki, wahai saudara?" Maka kata lelaki tersebut, "La wala ajmalta." Tidak, dan kamu juga tidak melakukan sesuatu perkara yang terbaik dalam hidup aku. Sekali lagi, golongan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu marah. Rasulullah kata, "Sabar, biarkan. Apa yang dia ingin lakukan, silakan." Dan kemudian Rasulullah masuk ke dalam rumahnya. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan salah seorang sahabat memanggil lelaki tersebut untuk masuk ke dalam rumah. Sampai ke dalam rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zadahu, Rasulullah menambahkan lagi pemberiannya ketika itu. Lalu Rasulullah kata, "Ahsantu ilaik, adakah aku dah buat baik kepada kamu?" Lelaki Arab tadi pun berkata, "Na'am, sudah." "Fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira." Lalu ketika itu kata lelaki tersebut, "Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan balasan ke atas kamu, wahai Rasulullah, daripada kalangan ahli keluarga dan mereka yang berkelayakan untuk mendapat kebaikan-kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala." Rasulullah semakin dimarah, semakin dicaci, semakin baik diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah yang sepatutnya wajar untuk kita lakukan, dan kerana itu Rasulullah memuji para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa melakukan koreksi pada dirinya dan menganggap segala perbuatan orang lain, cacian daripada orang lain itu adalah satu perkara kebaikan bagi dirinya. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mungkin pernah saya ceritakan dahulu, namanya Abi Damdam. Abi Damdam adalah seorang manusia, saya ulang sekali lagi, mungkin cerita tersebut kita lupa. Jadi Abi Damdam radhiyallahu anhu ini adalah seorang manusia yang duitnya tak ada, tidak memiliki harta yang banyak, tapi hidupnya suka bersedekah. Lalu pada saat tersebut rasa sedih, tak tahu apa yang mampu untuk diberikan, harta tidak ada,
Pakaian pun hanya sekadar apa yang dipakai. Rumah pun tidak mampu untuk diberikan kerana tidak memiliki rumah. Sehingga akhirnya Aba Damdam telah mewakafkan pada dirinya setiap kali Aba Damdam radhiyallahu anhu keluar daripada rumahnya. Ketika itu Aba Damdam telah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kau berikanlah setiap kritikan-kritikan pedas, setiap kata-kata nista, setiap cemohan-cemohan yang dilakukan oleh mereka yang berada di luar sana ke atas diriku ini sebagai sedekah. Kata-kata tersebut sampai ke pengetahuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya Rasulullah menyatakan, aya'jizu ahadukum an yakuna mithla Abi Damdam. Tak ada seorang ke yang mampu untuk menjadi seumpama manusia yang bernama Abi Damdam. Dengan kata-kata daripada Abi Damdam itu Rasulullah puji, kerana kata-kata daripada Abi Damdam sanggup untuk menerima cacian orang lain dan menjadikan setiap cacian itu sedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Boleh sahaja kita lakukan, tapi tidak ramai di kalangan kita yang mampu untuk bertahan dengan kata-kata seumpama ini. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tidak akan pernah diam mengkritik anda sebelum anda masuk ke dalam liang lahat, menaiki tangga ke langit dan berpisah dengan mereka. Adapun bila anda masih berada di tengah-tengah mereka, maka akan selalu ada perbuatan mereka yang membuat anda bersedih dan menitiskan air mata, mengalirkan darah kematian anda dan mengusik ketenangan anda. Selagi kita berada bersama dengan mereka, pasti mereka akan mencari apa sahaja kesalahan-kesalahan yang boleh diambil. Padahal dari sudut kebaikannya bukan main banyak. Yang salahnya hanya sedikit. Yang salah itulah yang akan diambil. Siapa dia? Antaranya hubungan kita di antara seorang suami dan juga seorang isteri. Itu banyak dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam surah An-Nisa Allah cerita tentang kisah tersebut. Dalam surah An-Nur menceritakan tentang hubungan kekeluargaan. Dalam surah At-Tahrim, kisah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceraikan isterinya, isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, dan kemudian merujuk kembali, itu juga ada sejarahnya. Dalam surah Al-Mujadalah mengisahkan berlakunya zihar. Hubungan di antara seorang suami dan isteri itu berlaku. Dan dengan sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita melihat sejarah tersebut, akhirnya Allah menurunkan ayat. Memang akan berlaku nanti pergaduhan di antara seorang suami dan juga seorang isteri. Dan Rasulullah menyatakan, Allah menyatakan dalam surah An-Nisa antaranya, asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Kemungkinan kamu benci kepada mereka. Asa an takrahu syai'a, kamu semua akan benci sesuatu yang ada pada diri isteri-isteri kamu. Ada perkara yang kamu tidak suka, tapi ingatlah Allah menyebut, ya, asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, tetapi Allah menjadikan padanya sesuatu yang begitu baik. Ada kebaikan-kebaikan kalau sekiranya seorang suami bersabar pada kerenah-kerenah yang dilakukan oleh seorang isteri, maka ketika itu pasti akan ada sesuatu kebaikan-kebaikan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu kehidupan kita. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita melihat dalam surah Yusuf sebagai contohnya. Tuan-tuan, surah Yusuf ini satu surah yang cukup menarik. Kita biasa membaca surah Yusuf, tapi kadang-kadang kerana kita tidak membaca tentang sejarah dan juga tafsir daripada surah tersebut, akhirnya kita menganggap surah itu surah biasa. Surah Yusuf adalah merupakan satu surah yang menceritakan tentang soal hubungan keretakan keluarga yang berlaku dalam sebuah keluarga. Keretakan hubungan yang berlaku di antara adik-beradik. Dan di situ digambarkan bagaimana Nabi Yusuf alaihi salam redha dan menerima segala bentuk kritikan-kritikan daripada saudaranya. Bermula daripada mimpi Nabi Yusuf alaihi salam, inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Aku melihat 11 bintang dan kemudian melihat matahari dan bulan, mereka sujud kepadaku. Nabi Ya'qub alaihi salam mengarahkan kepada anaknya, tolong jangan beritahu adik-adik kamu, sebab dalam sejarah juga menceritakan bahawa anak-anak Nabi Ya'qub alaihi salam
Mereka pandai untuk mentadbir dan menterjemahkan mimpi-mimpi seseorang itu. Justru itu Nabi Yaqub alaihi salam tidak mengizinkan supaya diberitahu kepada adik-beradik yang lain, tetapi mimpinya tetap bocor ketika itu, dan akhirnya Nabi Yusuf begitu didendami dan tidak disukai oleh anak-anak Nabi Yaqub alaihi salam yang lain, sehingga akhirnya mereka berusaha dan terus berusaha. Kalau tuan-tuan lihat dalam surah Yusuf bagaimana usaha yang dilakukan oleh anak-anak Nabi Yaqub alaihi salam selain daripada Bunyamin, mereka datang jumpa ayahnya bukan sekali, tapi sampai 3 kali. Dan pada setiap pertemuan di antara anak-anak Nabi Yaqub alaihi salam dengan Nabi Yaqub alaihi salam itu dijanjikan dengan perkataan-perkataan yang indah-indah. Wahai ayahandaku, sesungguhnya kami benar-benar hafizun, kami benar-benar akan menjaga anak kamu yang bernama Yusuf. Wahai ayahandaku, sesungguhnya kami ini adalah seorang yang amanah. Kali kedua datang jumpa lagi. Nabi Yaqub alaihissalam kata, tak boleh. Kamu ni, wahai anak-anakku, nanti ketika kamu bermain, yarta' wa yal'ab. Ketika kamu bermain-main, ketika kamu makan sepuas-puasnya, nanti kamu lupa dengan Yusuf, dan nanti Yusuf akan dimakan, ya'kuluhu dzib. Serigala akan makan. Maka ketika itu datang lagi anak-anak Nabi Yaqub alaihissalam. Wahai ayahandaku, yang datang serigala itu seekor. Kami ni ada 10 orang, wahai ayahandaku. Takkanlah 10 orang nanti kalau katakan Nabi Yusuf akan dimakan ketika itu, takkan kami nak biarkan. Nanti kami akan menjadi orang yang rugi. Sehingga akhirnya Nabi Yaqub alaihissalam tak tahu nak berikan jawapan. Setelah segala jawapan hujah-hujahnya dipatahkan oleh anak-anaknya ketika itu, dan akhirnya sampai padalah misi utama mereka. Mereka menjadikan Nabi Yusuf alaihissalam ataupun memasukkan Nabi Yusuf ke dalam perigi yang digambarkan dengan bayangan yang begitu dahsyat dan teruk, dan ada di kalangan mereka yang berniat untuk membunuh adiknya ketika itu. Tapi segalanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang baik ini, tuan-tuan dan puan-puan, tidak akan dapat disembunyikan kebaikannya, walaupun ada usaha daripada orang-orang yang tidak suka dengan kebaikan tersebut, tetapi kebaikan tersebut akan terus dibongkar ataupun dipaparkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuba tuan-tuan lihat dalam sejarah Nabi Yusuf alaihissalam secara ringkas. Saya ingin melihat ataupun ingin supaya kita berfikir bagaimana Nabi Yusuf alaihissalam, seorang manusia yang baik, kemudian diuji oleh Allah kali pertama, dapat ujian yang kedua, dijual menjadi seorang hamba, kemudian dibeli dan kemudian diletakkan di istana. Sampai di istana diuji lagi dengan fitnah yang ketika itu isteri kepada Al-Aziz, yang riwayat menyatakan namanya Zulaiha, menggoda Nabi Yusuf alaihissalam, dan Nabi Yusuf cuba untuk berusaha mengelakkan diri daripada itu, dan akhirnya Nabi Yusuf yang dituduh berusaha untuk menggoda isteri Al-Aziz. Saat itu Nabi Yusuf alaihissalam dipenjarakan. Masya Allah, berapa ujian yang dihadapi oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Kalau kita lihat sejarah Nabi Yusuf alaihissalam, ada riwayat menyatakan ketika berada di dalam perigi itu usianya 7 tahun. Dan Nabi Yusuf alaihissalam memegang tampuk jawatan tertinggi di bumi Mesir, iaitulah usianya pada saat 40 tahun. 40 tahun tolak 7 tahun, lebih kurang 33 tahun Nabi Yusuf berdepan dengan pelbagai bentuk ujian-ujian. Ketika Nabi Yusuf berada di dalam penjara, Masya Allah, apa yang berlaku kepada penghuni-penghuni penjara? Sebahagian daripada penghuni-penghuni penjara, mereka melihat Nabi Yusuf ini adalah seorang manusia yang cukup baik. Dan akhirnya Nabi Yusuf berjaya menjadikan penghuni penjara itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk dalam penjara, rupanya orang penjara pun sokong Nabi Yusuf alaihissalam. Orang yang berada di penjara akhirnya menjadi manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Allah menyebut dalam Al-Quran, telah masuk 2 orang manusia pemuda ke dalam penjara itu, 2 orang pemuda, dan kemudian salah seorang daripada pemuda tersebut, arani a'sir khamra, seorang bermimpi ketika itu dia sedang memerah akan anggur dan akhirnya menjadi arak. Dan yang kedua ketika itu bermimpi di mana khubz ataupun roti ketika itu diletakkan di atas kepala dan dimakan oleh seekor burung. Nabi'na bita'wilih, wahai Nabi Yaqub, wahai Nabi Yusuf, inna naraka minal muhsinin, sesungguhnya kami melihat engkau daripada kalangan orang-orang yang suka melakukan ihsan.
Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah menyatakan ketika Nabi Yusuf alaihi salam berada di penjara, Nabi Yusuf bukan duduk diam tuan-tuan. Nabi Yusuf bukan hanya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi Yusuf alaihi salam duduk ketika itu tengok kalau ada di kalangan penghuni-penghuni penjara pada saat tersebut, maka Nabi Yusuf lah yang akan merawat penghuni-penghuni penjara yang sakit. Ada di kalangan penghuni-penghuni penjara yang susah hati, maka Nabi Yusuf yang akan memberikan ketenangan kepada mereka. Ada di kalangan mereka yang berada dalam keadaan bimbang dan sebagainya, yang menghiburkan itu adalah Nabi Yusuf alaihi salam. Dan kata-kata daripada Nabi Yusuf adalah merupakan kata-kata yang tidak pernah diiringi dengan dusta dan pembohongan, sehingga akhirnya Nabi Yusuf dilihat sebagai seorang insan yang begitu baik. Dan akhirnya penyebab daripada akhlak Nabi Yusuf yang baik itu menyebabkan penghuni-penghuni di penjara tersebut beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat tuan-tuan, kalau kita melihat hikmah seumpama ini, setiap kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, walaupun ada kritikan-kritikan daripada manusia, lakukan kebaikan tersebut, kerana orang yang baik itu pasti akan terus diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perlu diingat, orang yang duduk di atas tanah tidak akan pernah jatuh, dan manusia tidak akan pernah menendang anjing yang sudah mati. Adapun mereka marah dan kesal kepada anda adalah kerana mungkin anda mengungguli mereka dalam hal kebaikan, keilmuan, tindak tanduk dan ataupun harta. Jelasnya anda di mata mereka adalah orang yang berdosa yang tidak terampuni sampai anda melepaskan semua kurnia dan nikmat Allah yang ada pada diri anda, atau sampai anda meninggalkan semua sifat terpuji dan nilai-nilai luhur yang selama ini anda pegang teguh, dan menjadi orang yang bodoh, pandir dan tolol adalah yang mereka inginkan dari diri anda. Selagi kita memiliki kelebihan-kelebihan, selagi itulah manusia pasti akan mencari-cari kekurangan dan mengkritik kita. Kalau boleh kita tidak ada kelebihan-kelebihan tersebut, barulah mereka akan merasa sedar. Dah kalau begitu, bila masa kita nak buat kebaikan? Kalau kita nak membuang sifat-sifat seumpama ini, bermakna kita juga telah mengkufuri nikmat daripada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah jadikan kita di muka bumi ini ada kelebihan masing-masing. Para rasul yang Allah rakamkan dalam juzuk yang ketiga, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dakum darajat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan wa rafa'a ba'dahum darajat. Itulah dia para rasul. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Kami berikan kelebihan sebahagian daripada mereka ke atas sebahagian yang lain. Ada di kalangan para nabi Allah, para utusan Allah, yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan mereka ini kallamallah, mampu untuk berbicara dan bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala? Nabi Musa alaihi salam. Siapa yang bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala? Nabi Ibrahim alaihi salam. Siapa yang bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala? Iaitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Mereka diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa rafa'a ba'dahum darajat, dan sesungguhnya Allah mengangkat sebahagian daripada mereka beberapa darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terimalah seadanya apa yang Allah berikan kepada kita, ucapkanlah alhamdulillah, maka itu perkara yang terbaik yang perlu untuk kita laksanakan sepanjang kehidupan kita di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Rasulullah memberikan teguran dan peringatan-peringatan penting kepada kita. Kalau kerja kita suka mengkritik, kritik untuk menambah dengan niat untuk memperbaiki seseorang, itu tidak mengapa. Tetapi sebelum kita mulakan kritikan kepada orang lain, perkara yang paling penting untuk kita fikirkan semula berdasar juga kepada Al-Quran, antaranya dalam surah At-Tahrim pada ayat yang ke-6. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu. Diri kita dahulu yang Allah minta untuk kita pelihara, dan kemudian diikuti dengan ahli keluarga. Begitu juga dalam hadis yang lain, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ibda' bi nafsik thumma man ta'ul.
Mulakan dengan diri kamu terlebih dahulu dan kemudian barulah diikuti dengan orang yang berada di bawah syaraan kamu. Maknanya dalam hadis tersebut Rasulullah kata mulakan pada diri kita. Perbaiki diri kita terlebih dahulu untuk melihat apakah kekurangan-kekurangan yang ada pada diri kita dan kemudian teruskan dengan nasihat-nasihat yang terbaik untuk diberikan kepada manusia-manusia yang berada di sekitarnya. Begitu yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, lihat juga dengan satu peringatan yang cukup mendalam. Ya Rasulullah ingatkan kepada kita, malang kepada manusia yang kerjanya suka mengkritik selalu tanpa membuat satu pun kebaikan. Di mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mungkin pernah saya nyatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, ketika itu Rasulullah bertanya kepada para sahabat, manil muflis? Siapa orang yang muflis itu wahai saudara-saudaraku? Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan yang muflis itu mereka yang tak ada harta, tidak ada dinar dan tidak ada dirham ya Rasulullah. Apa jawab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Salah jawapan kamu semua. Akan tetapi al-muflisu fina may ya'tiya bis-salah wa ya'tiya, disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi orang yang muflis di kalangan kami mereka yang menunaikan salat, mereka yang menunaikan zakat, mereka yang menunaikan haji, mereka yang berpuasa. Wa ya'ti wa qad syatama hadza wa qadhafa hadza wa safaka dama hadza wa daraba hadza. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, pada saat yang serupa rajinnya dia menunaikan sembahyang, rajinnya dia menunaikan ibadah salat, rajinnya dia melaksanakan puasa, rajinnya dia melaksanakan haji, mengeluarkan zakat, tapi pada saat yang serupa mulutnya tidak dapat untuk dijaga, syatama hadza, kerjanya asyik mengkritik sahaja, wa qadhafa hadza, kerjanya suka untuk membuat tuduhan-tuduhan, kerjanya suka untuk membuat fitnah, dan pada saat yang serupa dia suka untuk memukul orang, menumpahkan darah, sehinggalah akhirnya sampai pada hari kiamat kelak Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan setiap kebaikan-kebaikan yang dilakukan semasa berada di dunia itu, kebaikan tersebut akan diberikan kepada orang-orang yang dizalimi. Syukur pada kita dizalimi, segala pahala-pahala orang yang menzalimi kita itu sampai kepada kita, syukur kita pada Allah, alhamdulillah pada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada saat yang serupa setelah habisnya segala amalan-amalan kebaikan, segala amalan-amalan kejahatan orang yang dizalimi itu akan dilontarkan kepadanya sehingga selesai balasan yang sesuai pada dirinya. Summa turiha ilan nar, dan kemudian ia dicampakkan dan dibuang, dihumban ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, wal iyadzu billah. Yang kedua, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang satu ketika Rasulullah melalui kubur orang-orang Islam, sampai di kubur tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat dua buah kubur. Ada dua kubur yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah memberitahu kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika itu Rasulullah kata, innahuma la yu'azzaban, sesungguhnya dua orang yang berada dalam kubur sekarang ini sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah, tuan-tuan, kita minta lindung daripada Allah min azabil qabr, daripada azab kubur. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalaulah di kubur sudah diazab, bermakna bila kita dibangkitkan di alam mahsyar kelak, pasti kita akan mendapat azab yang lebih teruk daripada azab di dalam kubur. Jadi pada saat tersebut sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, siapa ya Rasulullah kedua-dua ahli kubur ini yang kena azab daripada Allah Subhanahu wa taala? Lalu jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang pertama kerana dia tidak membersihkan air kencingnya. Sebagian riwayat menyebutkan demikian, ya. La yastatir, ketika itu dia tidak membersihkan, waktu buang air kecil rupanya tak bersih. Jadi kalau boleh kita buang air kecil, biarlah air kecil yang kita buang itu dalam keadaan bersih. Ambil air yang ada, gunakan, basuh sebagaimana yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Rasulullah menyatakan, yang kedua iaitulah an-namimah, yamshi fil ardi bin namimah. Dia jalan
ke muka bumi Allah Subhanahu wa taala, waktu berjalan di muka bumi suka untuk mengadu domba. Jumpa seseorang, cara lihat kesalahan orang lain dan kemudian beritahu, nah dia ni suka buat demikian, datang jumpa orang lain, bagi tahu dia buat begini dan begini. Orang seumpama ini juga adalah merupakan manusia yang akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, wal a'yadzu billah. Jadi peringatan ini penting kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, waspadalah terhadap apa yang mereka katakan. Kuatkan jiwa untuk mendengar kritikan, cemuhan dan hinaan mereka. Bersikaplah laksana batu karang, tetap kukuh berdiri miski diterpa butiran-butiran salji yang menderanya setiap saat, dan ia justru semakin kukuh kerananya. Artinya, jika anda merasa terusik dan terpengaruh oleh kritikan atau cemuhan mereka, berarti anda telah meluluskan keinginan mereka untuk menguturi dan mencemarkan kehidupan anda. Padahal yang terbaik adalah menjawab atau tindak balas kritikan mereka dengan menunjukkan akhlak yang baik. Acuhkan sahaja mereka dan jangan anda merasa tertekan oleh setiap angkara mereka untuk menjatuhkan anda, sebab kritikan mereka yang menyakitkan itu pada hakikatnya merupakan ungkapan penghormatan untuk anda, yakni semakin tinggi darjat dan posisi yang anda duduki, maka akan semakin pedas pula kritikan itu. Ya. Jadi di dalam kenyataan tersebut, pengarang menyatakan, redalah dengan apa yang mereka lakukan, jangan balas apa yang telah mereka laksanakan. La takunu, dalam sebuah hadis riwayat daripada Imam Tirmizi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la takunu imma'atan, in ahsanan nas ahsanna wa in asa'u asa'na walakin wattinu anfusakum. Wahai manusia, ya, la takunu, janganlah kamu menjadi manusia yang tidak memiliki prinsip dalam kehidupan. Tak ada suatu sifat yang tegas dalam kehidupan. In ahsanan nas, jika manusia buat baik, kita balas kebaikan mereka. Dan jika mereka buat jahat, kita juga buat jahat, balas kejahatan mereka. Akan tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wattinu anfusakum, tetapkanlah pendirian pada diri kamu. Kalau sekiranya mereka buat baik, balaslah dengan kebaikan. Tetapi kalau sekiranya mereka lakukan kejahatan, maka janganlah balas kejahatan tersebut dengan kejahatan. Begitu ingatan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang kedua, di antara perkara yang penting juga dalam diri kita untuk kita menjaga. Memang Ustaz, kalau bercakap tu memanglah, time bercakap ni memang kita sebut boleh begitu, tapi dari sudut praktikalnya bukan mudah. Betul, memang bukan mudah tuan-tuan. Hatta orang yang bercakap di hadapan ini pun belum pasti kalau sekiranya kata-kata nista yang datang belum tentu lagi dapat. Tak boleh jadi ni, saya nak jawab juga. Kita pun ada hujahnya, kita nak menjawab juga. Tetapi ingatan yang disebut ataupun beberapa sejarah yang ada di dalam Al-Quran itu cukup penting untuk kita lihat dan kita perhatikan. Kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu penting untuk kita jadikan sebagai salah satu daripada panduan hidup kita. Masya-Allah. Saya teringat dan tertarik dengan apa yang dilaksanakan oleh salah seorang Habib. Ya. Kalau tuan-tuan mungkin pernah mendengar Habib Umar bin Hafiz. Kalau melihat dari sudut kehidupan, bila saya cerita tanya bagaimana kehidupan masyarakat yang berada di bumi Yaman. Ya. Bumi Yaman ini bumi yang pelbagai manusianya. Dan pelbagai juga pegangan-pegangan yang dipegang oleh penduduk-penduduk di sana. Jadi biasalah setiap manusia itu baik macam mana pun kritikan pasti ada. Apa yang mereka lakukan? Maka mereka lakukan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, walaupun ada orang yang mengkritik, walaupun ada manusia yang bercakap perkataan yang tidak baik, tetapi bagi mereka, mereka langsung tidak mengambil berat tentang persoalan kritikan-kritikan tersebut. Sebaliknya mereka terus melaksanakan kebaikan-kebaikan. Rupa-rupanya dengan melaksanakan hal sedemikian rupa, manusia yang berada di sekitarnya melihat, dan sehingga dengan sebab itulah kehidupannya terjamin ataupun sentiasa mendapat
ataupun sentiasa dikenali oleh manusia-manusia yang berada di sekitar dan seluruh pelosok dunia dengan kebaikan-kebaikan yang dilakukan. Begitulah kehidupan-kehidupan yang dilakukan oleh para anbiya, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat sahajalah para nabi, mereka juga mendapat kesan-kesan ataupun mereka mendapat kritikan dan cemuhan-cemuhan yang begitu teruk, tetapi mereka tetap melaksanakan tugas dan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itu mereka terus diterima ataupun mereka menjadi manusia-manusia yang terus dirakam oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda akan mampu menutup mulut mereka dan menahan gerakan lidah mereka. Yang anda mampu adalah hanya mengubur dalam-dalam setiap kritikan mereka dan bersikap acuh tak acuh terhadap mereka, dan cukup mengomentari setiap perkataan mereka sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya ini, "Qul mutu bighaizikum." Matilah kamu dengan kemarahan kamu itu. Ayat ini sebenarnya Allah menceritakan tentang kisah golongan munafikin. Orang munafik ketika hidup bersama dengan Rasulullah dan para sahabat baginda radhiyallahu anhum ajmain, ketika mereka duduk bersama, Masya Allah, dari sudut percakapan, pertuturannya baik-baik belaka. Yang Allah rakamkan dalam ayat ini, kalau salah tolong perbetulkan Tuan Imam. Wa idza lakukum qalu amanna wa idza khalau addu alaikumul anamila minal ghaiz qul mutu bighaizikum. Wa idza laqukum, dan apabila mereka itu bertemu kamu, qalu amanna, mereka berkata sesungguhnya kami beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti sebentar. Sambung sedikit tentang apa sekalian. Jadi berdasarkan kepada ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Ali Imran pada ayat 119, Allah menceritakan tentang kisah mereka saat ketika mereka bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat mereka kata, kami beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalau addu alaikumul anamila minal ghaiz. Tetapi apabila mereka itu bersendirian, saat ketika mereka meninggalkan Rasulullah bersama dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, digambarkan addu alaikumul anamil, mereka menggigit jari jemari mereka. Maksud gigit itu nak menggambarkan tentang kemarahan. Addu alaikumul anamila minal ghaiz, mereka menggigit jari jemari mereka itu sebagai tanda betapa marahnya mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapa bencinya mereka dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata Rasulullah ketika itu ada di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin mengambil tindakan terhadap mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang, jangan, biarkan dengan tindakan-tindakan yang mereka lakukan. Rasulullah tidak suruh bunuh mereka, padahal Rasulullah tahu, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tahu bagaimana sikap Abdullah ibn Ubay ibn Salul dan beberapa orang-orang yang lain yang bersekongkol dengan Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mereka tahu, tapi Rasulullah tidak mahu, sebab nanti akan berlaku satu fitnah yang lebih besar daripada itu, akan membuka ruang kepada non-Muslim, iaitu daripada kalangan orang-orang Yahudi. Mereka akan berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membunuh saudara seakidah dengannya. Itu satu perkara yang lebih jauh dahsyatnya, fitnahnya, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga memungkinkan dengan sebab berlaku pembunuhan sesama umat Islam ataupun terhadap golongan munafik tadi yang mengaku Islam, akan menyebabkan ramai daripada kalangan orang-orang yang bukan Islam payah untuk mereka masuk ke dalam ajaran Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar itu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan para sahabat jangan melakukan kerja-kerja seumpama ini. Apa yang Allah minta?
dalam ayat ini Allah sambung, "Qul mutu bighaidhikum." Nah, matilah engkau dengan kemarahan kamu. Itu lebih kurang bahasa kita. Mutu bighaidhikum, matilah kamu semua. Bighaidhikum, dengan kemarahan-kemarahan yang kamu marah pada kami tidak akan balas, terpulang kepada kamu. Kamu akan mendapat balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Di dunia Allah akan balas mereka, dan di hari akhirat kelak Allah Subhanahu wa taala menyediakan tempat yang begitu dahsyat terhadap golongan-golongan munafikin, mereka yang menyembunyikan segala kemarahan dan kebencian mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Allah Subhanahu wa taala dan terhadap Islam. Dan begitu juga kalau tuan-tuan lihat dalam satu ayat yang lain yang Allah menceritakan tentang ibadir rahman, hamba kepada Allah yang Maha Pemurah itu, Allah Subhanahu wa taala merakamkan dalam ayat suci Al-Quran, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apa maksud khataba? Khataba ini bukan hanya sekadar bercakap, tidak. Khataba ini dia diambil daripada wazan ataupun formula fa'ala. Di dalam bahasa Arab tuan-tuan, mana-mana perbuatan yang menggunakan formula fa'ala itu menggambarkan tentang tindak balas. Qatala artinya mereka saling bunuh-membunuh. Yang A akan membunuh pada B, yang B juga berusaha untuk membunuh A. Dan begitulah disebut dengan khataba. Khataba ini perbicaraan yang berbeza dengan kalimah tahaddatha ataupun takallama, bercakap biasa. Tidak, saling berbahas-bahas sesama mereka, saling bertutur dan bergaduh berhujah sesama mereka. Sehingga kan ketika itu Allah kata, kalau kamu nak berhujah dengan orang-orang yang bodoh, al-jahilun qalu salama, cukuplah hanya sekadar sekiranya mereka tidak mahu menerima apa-apa nasihat daripada kamu, salaman salama, tinggalkan sahaja mereka, ucapkan bye-bye, ucapkan salam sejahtera bagi mereka, kerana mereka tidak mahu untuk mendengar kata-kata yang disampaikan ketika itu. Begitu yang diajar dalam Islam. Allah mengajar kepada kita, tinggalkan sahaja hal-hal seumpama ini dan serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Paling penting kita mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada mereka yang belum lagi mengenal, belum lagi menerima akan ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala. Bahkan anda juga dapat melawan perkataan mereka yang buruk dengan diam 1000 bahasa, dengan cara memperbaiki akhlak dan meluruskan setiap kesalahan anda. Dan bila anda ingin diterima oleh semua pihak, dicintai oleh semua orang dan terhindar dari cela, bererti anda telah menginginkan sesuatu yang mustahil terjadi, mengangankan sesuatu yang terlalu jauh untuk diwujudkan. Irda, sekali lagi saya ulang, dalam satu kata-kata dari Imam Syafi'i dan ditambah oleh salah seorang ulama yang lain. Imam Syafi'i kata, irda'un nas bahrun la yudra, mencari keredaan manusia seumpama ghayatun, seumpama matlamat yang tidak mungkin dapat dicapai. Walakin akan tetapi irda'ullahi ghayatun tudrak, akan tetapi untuk mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala, ia merupakan satu matlamat yang boleh dicapai. Jadi ghayatun la tudrak, minta maaf bukan tudrak, ghayatun la tudrak, tetapi ia merupakan satu matlamat yang jangan sesekali kamu tinggalkan. Artinya, bila kita ingin mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala, usahakan semaksimal yang mungkin dalam hidup kita. Bagaimana cara untuk kita mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala? Nah, itulah perkara yang kita inginkan. Dan suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai terakhir perbincangan kita, hadis ini diriwayatkan oleh Ibn Hibban daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, manil tamasa ridallahi bi sakhatin nas radhiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, wa manil tamasa ridan nasi bi sakhatillah sakhatallahu alaihi wa askhata alaihi an-nas. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyatakan, barang siapa yang mencari menuntut redha Allah dengan kemarahan manusia,
Artinya apa yang dilakukan itu adalah semata-mata ingin mendapat keredaan daripada Allah. Tapi manusia tak suka. Kita buat semata-mata untuk mendapat redha daripada Allah. Manusia tidak suka. Apa jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala? Allah menyebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anhu. Nescaya Allah akan redha terhadapnya, dan tidak cukup sekadar itu pemberian daripada Allah. Allah redha pada kita, syukur, alhamdulillah. Dan Rasulullah menyambung, wa arda anhun nas, dan Allah akan mencampakkan ke dalam hati-hati manusia yang lain perasaan redha terhadap kita, dengan sebab kita redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang lain redha pada kita, walaupun ada manusia yang tidak suka, tetapi kerana kita mencari redha Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Allah berikan kepada kita keredaan yang berleluasa daripada manusia-manusia yang berada di sekitarnya. Wa manil tamasa ridhan nas, barang siapa yang mencari redha manusia bisakhatillah, dengan kebencian dan kemarahan daripada Allah Subhanahu wa taala, sakhitallahu alaih, nescaya Allah akan benci dan marah ke atasnya. Wa askhata alaihin nas, dan Allah juga akan meletakkan rasa marahnya manusia dan bencinya manusia ke atas dirinya. Carilah kita akan redha daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun manusia membencinya. Mudah-mudahan dengan kehidupan yang Allah berikan sebentar masa dan juga tempohnya kita di dunia ini, akhirnya kita mendapat inayah, pemberian dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan manusia akan terus menyayangi dan menyukai kita, hasil daripada usaha kita untuk mencari keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sedikit sebanyak daripada perbincangan kita pada malam ini akan memberikan sedikit pengertian dan memberikan sedikit renungan dalam diri kita dan muhasabah, serta mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan curahan pahala-pahala yang berlipat kali ganda atas pertemuan kita pada malam ini. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, salah dan silap serta kekurangan itu adalah merupakan kelemahan diri ini.